Did you not record me? One minute challenge. Okay, mari kita startkan 1 minute challenge. Okay, okay. Tak pula. Don't choke. Weh, tak lepas weh, 1 minit. Okay, bye Alia. Dah sampai dah, dah sampai dah. Ya Allah, sampai tau, astaghfirullahaladzim. Anak-anak yang keluar. Kenapa? Tisu, tisu. Makan je. Makan ni 1 minit yang pedas je. Lebih. Lebih 2 minit setengah. Weh, macam nak mampus lah dia. Bye. Bye. Bibi. Jangan seksi sangat kak. Oops. Okay. Sebab tak habis, saya akan bagi dekat rumit. Bye. Okay. Sebab dah calm down, boleh sambung. Sambung. Okay. Tinggal lagi sikit je. Sebab rumah dah makan kan.
Dan. Okay. Berjaya.